Kerajaan Terengganu terus mengiktiraf pelajar cemerlang menerusi pemberian insentif RM500 dalam bentuk sijil Simpanan Pendidikan Nasional Satu Malaysia SSBNI. Berbanding sebelum ini, pemberian wang tunai terbaru 1,163 pelajar cemerlang pelaporan pentaksiran sekolah rendah dan pelaporan berasaskan sekolah menengah rendah di Kuala Nerus dan Kuala Terengganu menerima insentif. Pengarah Yayasan Terengganu Syamrin Hashim berkata inisiatif itu melibatkan peruntukan berjumlah RM581,500.